Tindakan licik sindiket menawarkan peluang pekerjaan tidak wujud secara dalam talian sehingga mengakibatkan kerugian lebih RM843,000 ditumpaskan menerusi serbuan di sebuah pangsapuri di Cyberjaya. 5 suspek berusia 17 hingga 31 tahun yang ditahan terdiri daripada 4 rakyat tempatan dan seorang warga Thailand. Menurut Ketua Polis Daerah Sepang, ACP Wan Kamarul Azran Wan Yusof, kegiatan sindiket itu terbongkar apabila mangsa mendakwa tidak dibayar komisen selepas 3 kali transaksi jualan selain tidak menerima produk berkenaan. Asalkan kepada MO yang kita buat siasatan mendapati bahawa iklan tawaran kerja ini dibuat di platform FB dan Instagram. Apabila ada bakal mangsa memohon kerja, suspek akan memberikan tugasan kepada mangsa untuk membuat pembelian dari syarikat online yang dicipta oleh sindiket. Mangsa perlu membuat bayaran jumlah harga yang ditunjukkan dalam iklan syarikat online ini. Selesai membuat bayaran, mangsa akan menerima 10% dari bayaran yang dibuat. Mangsa akan dibayar berdasarkan kepada tugasan dia satu kali, dua kali ataupun tiga kali berdasarkan kepada jumlah komisen yang diterima. Dan kemudiannya, mangsa tidak akan diberikan apa-apa bayaran. Kesemua suspek direman 3 hari, polis kini dalam proses membekukan akaun kedai terbabit selain memanggil pemilik akaun untuk memberi keterangan.